yang ini eksperimen. Eksperimen apa namanya? Okey, ini adalah eksperimen. Chemical garden. Okey, chemical garden. Bawah ni ialah madu. Tengah-tengah tu air. Air. Air warna hijau. Atas sekali ialah minyak. Kalau saya kacau kan. Cepat subuh pula. Okey. Larutan ni dia tidak bercampur. Okey, dia maksudnya dia tetap berada di tempat yang sama . Bawah madu, tengah-tengah ialah air dan atas sekali ialah minyak. Okey. Apa formal sangat? Dia punya ni? Inference dia. Ini menunjukkan bahawa habis tak habis. Ini je bahawa minyak tak habis. Bagi sekali lah boleh. Penat ustazah. Oh,